Hey. Wah, di mana ni? Pak Bara. Night market. Yeah. What do you have here? Jelas jelas lah, depan jadi local tourist guide. Oh, ni apa ni? Ya ke? Ibu beli kerabu Maggi. Ibu dah cakap ke tak pedas? Eh, dia buat tak pedas. Tui pedas tu, pedas tu. Bergoreng. Let's go.